Igo mjara. Jara mzuwa tuku mwoleza ya. Alright. Natawane nyeno fambia. Chigwe. Alright. Ili ndo zipasta mbeo wanawezi. Sama nyeenda yu nama. Matumwana. Mwena mchene ndi antuma. Ati yonzo ni mimi. Natumwana ya mwena mchene. Andi chini. Mwena mchene. Mwena mchene ni mwari alright. Ayo. Mwena mchene wala hapa. Awe hapa. Wewe bani wewe hapa kwa sababu anga bazira kwa nini mwanamchini ai mjaza mwari Yesu baba Yesu ndo tunaelezwa Yesu mwanzo Yesu Kristo and it is onish menda au and it imimi ndaramaita at jail madeza kutevera saka kamkasa tena za mtu hapa mugufa and it is on ndo mboshi kufa bodi kwa sababu yuna ndaya tumbo bana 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 Andi kufa kana kupenda hizi. Kwa wewe kupenda kana kupenda kwa. Andi kumbo uchiku kwa bosi kufa kwa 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 mtu wa kwa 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 bosi nenda kwa mbo fana kwa mbo bosi kufa kwa mbo na kwa bosi. Emi. Andi kuzi. Dati nini? Imi mbukufa. Asingi nchi na dit. Mundi pe chikafu. Chekujga. Ni 100 US. Pe zozo cheti. Ah mtu mbo. Sio ya tunaka zozo cheti. Cet, tu nak tahu ramai cet. Anjing mukapai ni di sini. Anjing mukapai aku mukapai Mafundisi ni mimi. Seni ni mukapai dipai ni jum Mafundisi ni. Mukapai dipai gajka. Mukapai mard ni kalau injur. Am fair food, am bofa makan apa. Bunuh ramai orang jiran ramai jauh si. Sekarang mimi kan. Mukapai kasi cuma pay cikaf. Ni mard, mana ini? Macam police kalau mard. Menyeri punya. Eh, ini kufan sudah mukapai. Kalau ini nak mukapai ni, kalau dia jangan mukapai. Kalau banyak buku kupai jangan kau kupai rumah mis. Ah, mudrovin, engkau dulu dah suka beras kau. Semua kupai jangan kau dah jadi malu pan. Jadi dia semua. Beras kau ni maru. Ina tu aku respect sama pun di sini. Ah, pun di sana itu. Eh, sepeh maru beras kau panap. Lo jadi kau dah. Ah, kalau tu mungkin dah ada yang kan dia buat. Kadang-kadang kita punggah, kadang-kadang kita punggah tu orang itu. That is one ini. Mereka cerita diti, imam suka fana kufa. Sekarang beri cikaf fana. Nemari, juga isis. Cet. Kau kupa, abang nak jadi kupa. Ah, dari mana bapa? Muda tu, tak nama saya kangen untuk mahu bapa bapa. Tuh orang kau cikai mumba mula nak kau cikai ni bangga. Nah, gua ni. Eh. Ansum boleh nak mula, boleh mula tu orang dia boleh. Ini mula boleh ini. Tapi jangan juga. Aku nak pun di sana dah. Ah sorry entah, sorry ah sorry. Nama kita cuma panggang, wi koko buai, koko pancam, koko sorry buai yang panu. Ah sorry buai, iya. Lu siang dah tu baru. Sorry sorry buai. Bosan ni mana ni pak orang dia mana urut. Ani ini tu dipegang jauh tu dah. Ah sorry macam tu rumah boleh juga. Bosan dah tu berama drugs dia. Esok aku boleh buai. Sorry. Hei. Ini zin. Aku hanya dah cukup adem kum. You didn't touch car, one way though, and you must go. This man! What thing be this? Jesus, Jesus, Jesus.